we're going on a washing button trip. Here are some kids. Nang mamay bayang hindi. So we are total 8 person. Where is Ina? You're not gonna say hi. So total we are how many persons? 8. I think so 8 or 9, 10 people we are going for batting. So. Majan siya mo. Chimney company. A bike kayak gini. Spot na rin ba jok? Ina de vlogging ka yung jok? Ino, kam ka mani awi igen. Nah. Ay, wacho la rumut kan ga pa? Kare ra mana kuala. Piknik chat na mina. Bawa na. Awa! Tingyan siya to niya sel na. Kare. Sudah, ini bisa kesok nge mina. Chane to nesem para shwisa. Aw genok. Anjing dulu ba, nuk sam nyang tuksa dos kalai mon tang kuala na. Marmet. Sing ni dambi marmet ran. Coach Koka. Nek something de kam kainga. Langsung mic-ku dakian cem. Na do ben kapgen. Ben kapgen. Kapgen na chai mun chajo. Outing isa? Ongje do kriplegen. Ongnes kam. O also na chmong ye hana. Oh, ci bugarani de roinga. Bugarani ga suinga. Bugarani de roinga. Anga de dal de videographer ha. To batchi. Sugar ni bisa. Oi, nak tu kurang main wang ni ha. Kata nak jual tinggal nak jual. Tapi orang pun pasang macam macam ha. Macam? Angkat macam muskula cakap apa? Bara the my happening guys. Bara tsunami ha. Here cooking happening. La chani ra bayo na bian di ba video ore banas chingana ne. Bini ba video my ba channel dunga YouTube po Big Fat. Min suka cen ha, masir kuti masir ka, juga saya gino. He is Big Fat from another mother. Hai. Yang chef kali. Macam nasi kuning gempa. Hi, rong di ini nabi pernah. Ya si bara swinga, si nap trum nap sumiau nap mengena. Doti jau, doti jau, doti jau, do. Ya, bisa sa. Oh, si timina tok awa bugaran ni. Nabi ba? Ah, sanjo de. Ah, sanjo. Nama apa? Jo sanjo. Ah, mereka. Ini awi ni nak sama awi ya. Ada sugar talking hana. Ang ni abi tangang de. Aba dambe nak. Timi nato. Potong kata bayan katiane. Jepun titi nak sam. Angas nang iya man kicinci. Dewa ayo nak ba. 1 2 1 2 3 1 2 3. Wah, tu kita kau manja niat tak kau sama. 1 2 3.
Chanam toke hana chan wang nam tok in jok pisung de ade chaman jok. Hello, tinggal min chanam in jok. Wang pet gen. De sating mo de. Oh, de kon bone. Wai no kon de. Oke. Ba si chan ni ben nai. Chan chan. Ani green nak nang de. Wo ha ba bi. Paham? Ada naro? Tuh jauh mengbat tua na ini pun jauh je kuna. Coba ha? Jadi sabo green dah lebih bangjai green green kita nak baca dekat. Green kau sah mancai ngabi yang ada yang ada. Green. Ngabi beagle don bon ne. Ini green mana beagle don bon? Beagle sah sekian. Jangan sayur dengan bang ni boleh bang. Sah sah jing. Cai bun ne bun ne cai bun ne. Tanpa sulit jana. Alam kaca kaca. Ini angau jana macam ni dia ada. Oh, ini dia. Saya kebarang saya. Mereka. Mereka harus mau nama tu. Iku rau ni mana tu? Nape nama? Wah sakit tak nama? Nadi. Cakap dah. Stoking. Sorang mungil. Mici giri jok. Biar nama cakap ibu jok. Muncul kaya mak? Angis dari mana? Muncul ada alde. Mandi bakal nak baca tu. Cakap kebarang bersiju yang kebarang ba. Bakni bun cakon. Suku ngi biar kape cakap ngada wawan ikoh. Bijak pun aku dah ngah cakap kape cakap jok. Ya bijak pun aku cakap. Cak nak aku bat kepangan. My name is Sentarson. Yang mana? Ayah nama aku dia. Jaluk nombor kita tu nak ada yang nimbu. Nang ada kong nasi kan? Eh, macam mana? Yang jawab. Macam? Macam cak dah ni nak ada luka rabai cak nanti. Cak toke, cak toke aku makan. Dia hajiun. Cak dia abis wang iya sah. Wang iya sama. Wala ha, saya tak mahu menjok, tak ada kata genok, aw menjok. Kau nuk mana suka sak kain genok? Thank you. Sok menjok.